ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب اليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al-alimul hakim Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin Allahumma arina al-haqqa haqqan warzukna tiba'ah وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم احفظنا من كيد الكائدين ومن حسد حاسدين ومن سحر الساحرين يا رب العالمين اللهم آتي نفوسنا تقواها زكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم اللهم انا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماته الاعداء اللهم ارحمنا فانك بنا راحم ولا تعذبنا وانت علينا قادر اللهم من أراد بنا وأراد بإسلامنا وأراد بأعراضنا ومنهجنا وبدراستنا ومشايخنا ومن حولنا بسوء أو حقد أو حسد أو فتنة أو سحر أو فساد أو شحناء او خيانه او افتراء او صد اللهم اصرف عنا شرورهم واجعل شرورهم على نحورهم واجعلهم ايه وعبره لاولي الالباب يا سميع الدعاء اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله وسلم وبارك على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين الحمد لله سجل الله جل جلاله yang mana Allah Ta'ala masih lagi beri peluai kepada kita sama-sama kita boleh berjumpa di dalam ruangan pengajian kitab At-Tafsir daripada tafsir-tafsir para-para ulama kita yang kita itu senantiasa sekarang nak memahami akan isi kanung ini daripada surah Ghafir. Setelah daripada kita berjumpa dengan ikhwah kita, saudara-saudara yang dimuliai, kita telah ambil beberapa keraktan daripada ayat Al-Quranul Karim memahami akan isi maksud daripada maksud-maksud makna-maknum yang Allah Subhanahu Wa Taala itu hendak belum daripada kita nak sambungnya pengajian kita pada malam ini insya-Allah Taala kita ni uh, telah lepas daripada Uh, apa nama ni ayat yang ke uh, ayat yang ke neblah tujuh belah uh, ayat yang ke enam belah tujuh belah tak itu uh, tu jadi ayat tadi itu Allah subhanahu wa ta'ala kepada kita kata adahnya, hikmat Allah Subhanahu wa taala menurunkan akan Al-Quranul Karim ini supaya nak kita sebagai manusia dan hamba Tuhan yang Tuhan berjadi daripada tak ada kepada ada dinamakan manusia al-insan supaya nak jaga jaga apa jaga satu hari dinamakan hari yaumat talaq hari pertemuan hari perjumpaan itu adalah maksud daripada ayat yang ke-15 nebelah 17 maka insya-Allah Taala hari nining kita nak sambung ayat yang ke-18 daripada surah Ghafir ayat nining Allah Subhanahu Wa Taala na'wi amaran na'wi peringatan juga kata hari kiamat itu Allah Subhanahu wa taala nak raya kata pasti dia tu berlaku dan dia itu datang dengan tidak ada keraguan dan tidak adanya uh, berpapah hati syok dan tidak pasti dia itu datang inna sa'ata atiyatul la fiha mana kata hari kiamat tu pasti dia datang Hari kiamat ni makna penyudahir bagi alam ni. Penyudahir bagi bagi alam ini. Maka kita tak ada pernah tengok dengan mata kepala hingga diri kita sendiri pun perkara daripada makhluk tu ia berkekalan. Tidak ada perubahan dan tidak binasa. Tidak. Gapa ratik daripada kalengnya makhluk yang kita tengok ni ia tak binasa. Ia tak hilang. Ia tak habis. Tak boleh, tak ada. Wa daripada baru kepada buruk. Wa daripada hidup kepada mati. Wa daripada comel kepada huduh. Semua itu adalah sifat makhluk yang tidak kekal. Sifat makhluk yang Allah Subhanahu wa taala kata ba'alaiha fana Allah Taala tulis di atasnya akan kebinasaan. Maka Allah subhanahu wa ta'ala itu raya kata dunia ni, alam ni adanya kesudah eh, itu tidak melawai. Tidak melawai dengan logik akal cara mikir manusia walaupun sikit. Tak melawai. Yang kata melawai makna kata dia itu tak sempurna dengan cara mikir. Sebab itulah Allah subhanahu wa ta'ala suruh kita ni siap Siap sedia. Ada satu hari yang kita itu kena jumpa dengan dia. Siap dia hari yang Allah subhanahu wa ta'ala cedek bagi kita. Maka kiamat sugera dan kiamat kubra kita nak kecek ni kiamat kubra. Mana kiamat hak binasa habis segala makhluk. Ada pun kiamat sugera tu makna kata tiap-tiap orang apabila sapanya ajal itu makna kiamat sugera. Mati-mati itu adalah satu alamat kiamat kesudahan, kehabisan, kebinasaan daripada hidup kepada mati. Itu adalah perkara yang sebagai orang ini boleh kita kira dan fikir. Dengan itulah akal fikiran manusia kita ini, nih, wahyu mari itu bukan mari nak memustahilkan akal nak membinasakan cara mikir kita, nak memunahkan, nak jadi perlawanan di antara akal dengan wahyu, tidak. Bahkan wahyu datang mari kerana nak menyempurnakan akal. Kerana nak tunjukkan akal itu kepada jalan yang lulus lebih lagi. Pada perjumpaan kita sekali ini, insyaAllah ta'ala, Ayat yang kita lagi akan baca ni ni ayat 18 daripada surah Ghafir ni ni. Allah Taala nak wi ingzar. Nak amaran. Daripada hari kiamat kelakuan hari kiamat yang berlaku dalam tu tu dan keputusan hukuman Allah Subhanahu Wa Taala yang ada pada hari itu. Mari kita tengok dan kita siap sediakan diri kita masing-masing terhadap hari yang mulia, hari yang bahagia, hari yang tak bahagia bagi orang yang tak beriman, yang bukan Islam. Apakah Allah subhanahu wa ta'ala telah firman waya di dalam Al-Quran ini? Tuhai kata, A'udzubillahiminasyaitanirrajim. Wa anzirhum. Yauma al-azifati idhil qulubu ladalhanajiri kadhimin malid zalimin min hamimin wala syafiin yutaa itu adalah ayat al-Quranul Al Karim ya Allah jalla wa ala men turunkan akan ining ayat supaya jadi panduan hidup dan pimpinan bagi manusia zalikal kitabula raiba fihi hudal lil muttaqin kitab itu tidak ada syak baginya tidak ada ragu baginya pimpin bagi orang-orang yang bersifat dengan ketakwaan Allah taala kata dalam ayat 18 tu dengan maksud macam mana dia kata wa anzirhum ai anxamkallah penakutikanlah mereka dengan hari yang bahaya yang hampir tak tak kalau hati-hati naik ke tengkok dengan duka cita padahal tidak ada bagi orang-orang yang zalim itu sahabat yang rapat dan tidak ada pembantuan penolong yang ditaati itu dengan cara kasar-kasar dengan cara sekali lalu daripada maksud yang diberikan oleh alim ulama kita daripada uh, bahasa Melayu kita. Kemudian mari kita tengok pendetailan sedikit daripada ayat Al-Quranul Karim itu. Kalimah angzir. Wa angzir. Tu wa angzir tu Dan hendaklah. Kalimah inzar, angzir di situ panggil kata suruhan. Fi'alul amr. Wa anzir dan mengingatkilah olehmu ya Rasulullah hum akan mereka itu. Dia katanya para-para ulama di sini hum tu kena kepada kaum dia mula-mula iaitu siapa? iaitu daripada penduduk Makkah. Mula-mula sekali. Ha yang kena dengan itu. Kemudian seluruh kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni Allah Ta'ala menyipatkan diri dia kata, Inni Rasulullah ilaikum jami'ah. Sesungguhnya aku kepada, sesungguhnya aku ni Rasulullah kepada kamu semuanya. Tak kira bangsa, bahasa, tak kira generasi mana-mana, apabila dia diberanak, setelah daripada kebangkitan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka masuk di dalam umat dia. Ima ummatul ijabah wa ima ummatul da'wah. Sama ada umat yang beriman dengan dia ataupun umat yang pasti kena seru dia kepada agama Allah subhanahu wa ta'ala. Kalau gitu Allah Ta'ala raya kata wa anzirhum. Beri ancaman, beri pengingatan, beri ketakutan. Kalimah ingzar ni kalau dalam bahasa Arab ni, mana i'lan. I'lan ni makna kata kita beri apa nama khabar. Beri khabar tu makna ingzar. Akan tetapi khabar hak besing ingzar tadi itu yang mengandungi di dalam itu apa? Ugutan. Tahdid. Bahasa Arab kata. Beri ada ugutan dalam itu. Apa makna ugutan? Makna kata beri pengingatan dengan cara sungguh-sungguh. Yang enak lagu tu kalau buat ha, cuba tengok. Ha, mana kata raya akan tetapi ada dalam tu tu mana ugutan. Ugut buat apa? Kerana kebaikan itu klik kepada diri kita. Kebaikan tu klik mana? Klik kepada diri kita sebagai manusia. Kenapa? Kerana orang yang tidak beriman lagi kita tengok bagaimanakah hidupnya mereka? Bagaimanakah eh, keadaan mereka? Sebab itulah Allah Subhanahu wa taala kata wa yuhadzzirukum Allah nafsuhu wallahu raufum bil ibad. Tuhan suruh we ingat terhadap ajaran Allah Subhanahu wa taala. Karena Tuhan kasih kepada kita. Tuhan sia kepada kita. Sebagai hamba ni Tuhan sia. Kalau Tuhan tak rayak Tuhan buat selalu mana tak zalim. Akan tetapi Tuhan tak buat selalu Tuhan suruh rayak. Wa anzirhum we ingat kepada mereka. Sebab tu apabila kita mari tengok di dalam kitab sebagai perlambagaan hidup manusia hak sebenar, dia dapati kata, oh dalam ni orang yak dah siap dah. Kita nak pergi dakwa gitu, dakwa gini, ya tak boleh sama sekali. Nampak tu tak? Ha, Wa anzirhum yawmal azifah. Apa makna Ya'umal azifah? Kalimah Ya'umal azifah ni, Katanya alim ulama kita makna kata yaumal azifah iaitu hari azifah. Kalimah azifah ni makna kata iktirab. Iktirab mana mendekat. Berilah pengingatan wahai Rasulullah akan mereka itu satu hari yang dekat. Ah gitu. Yaumal azifah mana hari yang dekat? Apa makna hari yang dekat? Katanya Mujahir, Mujahid, Mujahid Ibn Jabr, anak murid Abdullah bin Abbas, kata Yaumal Qiyamah. Yaumal Azifah, mana hari, hari kiamat. Juga katanya, kata ada, gitu juga. Azifah mana sa'ah. Sa'ah ni mana hari, masa yang ditentukan oleh Allah Ta'ala tak lari daripada maksud hari kiamat juga. Dan seteruh daripada apa nama ulama kita salah satu daripadanya iaitu Sufyan Ibn Uyainah. Sufyan Ibn Uyainah daripada dia ambilnya ilmu dia daripada Abi Umar dia kata yaumal azifah ni kena kepada hari hari kiamat. Hari apa kena pada hari hari kiamat. Kamada dia, dia baca akan satu ayat Sebagai ayat yang nak mentafsirkan akan yaumal azifah ni, Allah subhanahu wa ta'ala telah firman di dalam Al-Quran, ayat yang ke-57 hingga 58 daripada Suratun Najm, Tuhai kata, Azifatil azifah laysalaha min dunillahi kashifah. Azifatil azifah. Telah hampir waktu yang dekat itu. Azifatil azifah mana telah hampir, mana telah dekat masa yang ditetap itu. Laisalaha min dunillahi kashifah. Tidak ada pada hari itu, tu tu lain daripada Allah Ta'ala nak boleh menyelamatkan, nak boleh menyelamatkan, nak mengakakkan kesusahan. Kashifah ni mana akak kesusahan, tak ada illa malaikat mereka yang bawa illa man atallaha biqalbin salim malaikat mereka yang bawa keasaan iman Islam dia klik jumpa dengan Allah Subhanahu wa taala ini perkara yang kena kita yakin ini perkara yang wajib kita itu tetapkan di dalam hati kita jangan kita berdegih walaupun dunia uh, apa nama yang tidak tersempadan ini orang panggil kata aulama dunia yang tidak ada sempadan dunia yang tidak ada sakatan ada di dalam alat canggih itu perkara-perkara yang nak memunuhkan iman kita, keasaan kita, Islam kita dengan beberapa kesamaran-kesamaran yang masuk dalam akal fikiran kita, di dalam pahamnya kita, di dalam hidup pe kita yang nak membawakan kita itu jadi punuhnya keasaan kita dengan Allah, iman kita dengan Allah, Islam kita dengan Allah dengan perkara-perkara yang melalui dengan perkara-perkara yang melalui alat-alat canggih yang ada di tangan ada di dalam kocek kita di dalam apa nama milik kita setiap hari hari ni terutama anak-anak muda kita orang-orang dewasa sama ada perempuan terutama dan orang yang dan lelaki kedua-dua ni adalah harapan bagi ummah setelah daripada dia itu beromok naik ke depan lagi. Maka musuh Allah subhanahu wa ta'ala ni yang nak memunahkan Islam, ia pasti kena memunahkan apa? Yang iman seorang dengan hari kemadian. Memunah seorang itu dengan hari kemadian dan dia bubuhnya tarikkan dunia sampaikan dia itu tinggalnya hari akhirat ni. Sebab itulah Allah Ta'ala duk teka sangat di dalam Quran. Ah. Nabi sallallahu alaihi wasallam dia rayak sangat kata di sana ada satu hari yang kita itu kena wukuf baina yadayillah kita kena pergi duduk depan Tuhan lias al supaya Allah taala itu tanyakan kita nafsan nafsa di seorang ke sore itu panggil yaumal hisab dengan sebab itu kalimah yaumal apa nama yaumal azifah kita Itapherdah makna kata yaumal azifah yakni yaumal qiyamah. Biar yang kata daripada tokoh-tokoh ulama yang kita sebut tadi daripada beberapa orang. Ayat daripada surah al najm pemari tafsir pula Dia kata azifatil azifah laisa laha min dunillahi kashifah. Itu makna kata yaumal azifah. Katanya Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala rahimahullahu ta dia kata Al-Azifatu ismun min asma'i yawm al-qiyamah Yawm al-qiyamah Maksudnya kata salah satu daripada nama hari, hari kiamat Kenapa? Kerana summiyat bithalika liqtirabihah Kerana dinamakan di makian itu menamakan hari kiamat dengan azifah kerana dekatnya hari kiamat dekat ke apa dekat nak berlaku sebab itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata buaistu wasa'ata kahatain makna kata aku dibangkit serta hari kiamat ni kahatain seumpama begini makna alamat yang besar sekali nak datangnya kata kiamat itu dekat maka bangkitnya nabi kita Muhammad alaihissalatu wassalam. Tapi tak pula lama dah nabi kita telah tinggal akan tetapi kita ni tak usah cari kata bila nak berlaku. Fastaid liyaumiha. Kita kena sedar kata hari kiamat tu kita nak bawa gapo pergi? Kita nak bawa gapo pergi kepada hari itu? Maza qaddamtum lihadzal yaumil azim. Kita memu Bukan muka gapo pada hari itu. Ada kera ayat daripada Tuhan nak bawa lagi? Sebab Tuhan kata, Iqra'ul Qur'an fa'innahu ya'ti yawmal qiyamati syafi'an li ashabihi. Adakah kita bawa kera, kera Kita min ahlillah, min ahlil Qur'an, ahlullahi wa khasatuh. Ke macam mana? Ke kita min ahli, ah, ahli infaq yang kita belanja harta Ka, kita ni termasuk daripada orang yang sebar ilmu pengetahuan. Ka, kita orang yang suruh dengan baik, tegah dengan tegah perkara yang tak baik dengan perkara yang baik. Ka, kita termasuk daripada orang yang sukanya kepada kebaikan. Fasal. Cuba tanya diri kita. Min ayi sinf. Kita duduk dalam bahagian mana? Adakah kita termasuk daripada ibu bapa yang terbiahkan anak kita sebagai amanah di atas kita? Itu nak dapatnya ganjaran pahala daripada Allah Jalla wa'ala pada hari ini? Kalau macam mana? Itu tempat yang wajib kita sebagai orang Islam kena suluhkan diri. Pasal suluh orang, okay? suluh diri. Nampak tu tak? tak? Ni Allah Ta'ala raya azifatil azifah laisa laha min dunillahi kashifah kemudian ya dekat ni sebagaimana kata lagi alim ulama kita yang kata iqtarabatis saatu wanshakqal qamar hampir hari kiamat hari kiamat itu berpecahnya bulan mana hampir Allah Taala kata dekat nak berlaku Maka dekat ni kita tak kena ada takut. Tak kena ada rusing. Tak ada kena ada serabut. Hari nak berlaku. Tetapi yang kita kena rusing, yang kita kena takut, yang kita kena uh, ha, berasa di hati, gapo kita nak bawa pergi hari itu. Iman kita, tauhid kita, itibak kita, ilmu pengetahuan kita, amalan kita yang hari tu tu tak ada boleh. Harta walaupun anak pinak nak boleh tolongkan diri, nafsi nafsi. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Hari yang tak ada manfaat dah bagi kita harta benda, anak pinak malaikat mereka yang bawa pergi jumpa dengan Allah Ta'ala dengan qalbil salim. Hati yang bersih. Bersih daripada apa? Utama sekali bersih daripada kita menyungutu akan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tak kira dalam masalah bak gapo. Dalam bak syariat ke? Dalam bak muamalat ke? Dalam bak pahamik ke? Dalam masalah amal ibadat ke? Dalam masa Allah pegangnya semua. Salim habis. Sempurna belakang. Usaha. Usaha. Fattakullaha mastata' tu. Pakat-pakat kita usaha. Supaya kita jaya. Supaya kita pakat-pakat berjaya. Minta pohon kepada Allah Jalla wa'ala akan taufik dan hidayah. Supaya kita boleh bersama dengan ajaran Allah subhanahu wa ta'ala. Semua orang ada kesusahan belakang dengan ajaran Tuhan kerana hufid hufid apa hufidatin al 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 anar bil bil gaba bil syahwat dilikungkan akan api tadi itu makna nar mengaka dengan perkara yang ingin oleh hawa wa khuffis wa khufidal apa nama al al jannah bil makarih ah tetapi dilikungkan syurga itu dengan benda yang kita tak suka. Ha, tu payah tu. Sebab itulah kita berhajat kepada berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Minta taufik daripadanya. Taufik ni penting. Lebih daripada maqamul hidayah. Kalau kita ngaji bab ilmu yang ulama kita dah letak darajat tadi itu manakah lebih di antara hidayah dengan taufik? Ha tu walaupun umum khusus di antara dua kalimah tu akan tetap, tetapi taufik ni adalah satu anugerah yang Allah Taala nak beri kepada orang yang dia kasih sahaja. Lain pada tu tak. Terkadang nampak dengan kebaikan akan tetapi nak buat tak boleh. Awak apa kerana tidak ada taufik. Apa mana taufik kekuatan nak gerak. Eh, berasa nak buat baik, berasa nak derma harta, berasa nak apa nama suruh dengan baik, berasa nak sebar ilmu, berasa nak buat amalan ibadat, berasa nak sara orang mengaji, berasa nak tolong anak yatim, berasa, berasa, itu hidayah. Akan tetapi apabila nak buat sungguh tadi sebagaimana kita itu kuasa dan di atas ke, ke, kekuasaan kita, nak gerak tu, pasti kena ada taufiq. Kekuatan daripada Allah Ta'ala Tahu kata semaya subuh Jemaatan itu ada pedah banyak Bagi hidup seseorang Muslim Akan tetapi Betapa banyak orang tak boleh nak bangun Semaya subuh jemaatan ha, Ini tempat yang kita kena Kena-kena mujahadah Kena pakai usaha Kena pakai Piping memimpin Jangan kita pakai cucur-mencucur Jangan kita pakai Kalau bahasa saya panggil samta tak boleh. Ni orang ada lemah kita ada jijak tambah itu bukan sifat muslimin. Sifat muslim mana heretnya? Akan tangi saudara dan tangi dia tadi itu dok di atas wa tawassaw bil haq wa tawassaw bis sabr. Aku kada tawassau sama. Mari dengar apa nama mensyarakah di antara kita dengan gu kita kena dok heret sama. Kalau lepas rebah. Itu nah, tu sahabat tulah muslim sifatnya dok macam tu. Baik. Datang apa hari kiamat? Allah Taala royak lagi, iqtarab lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Ha <Nah>, tu dia. Dekat ada bagi manusia <sipun> itu apa? Hisabuhum, kehitung-hitungan oleh hitungan mereka sedangkan mereka itu duduk dalam ghaflatin mu'ridun. Ghaflah, lalai. Lagi mu'rid. Apa makna mu'rid? Hmm, tak apa dah tu. Kalimah saufa ni ada sama. Qa dulu, ka ha dulu, ka ha dulu, ka ha dulu. Siapa masa takde nak buat gapo. Ha tu makna kata perkara syaitan rajim tu itu permainan dia. Ha tu dak? Ha baik. Juga Allah Taala kata Falamma ra'awhu zulfatan si'at wujuhul ladhina kafaru. Maka tak tak kalau mereka melihat azab itu dekat nak jadi maka hitamlah celaklah muka-muka mereka yang tak beriman. Memang apabila datangnya hari ini, orang yang apa nama tak beriman hak tulah mana kata rugi. Wa yaumal qiyamati taral ladzina kadzabu ala Allah wujuhuhum muswaddah Alaysa fi jahannam mathwal lil Hari kiamat orang yang tak beriman itu hitam muka. Hitam muka makna macam mana? Mana tak bahagia bagi dia. Hari kecelakaan bagi dia. Hari kebinasaan bagi dia. Lagi akan kekal mereka itu di dalam api neraka abad dan abadah. Tidak ada hari yang mereka itu nak keluar tubik daripadanya. Dengan sebab itu, kenapa kah? Kerana mereka itu agang dan takabur. Dengan ajaran, utama dengan kalimat La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Agang itu. Bukan sekadar tutur, bahkan paham akan maksud serta melaksanakan apa yang dikandalkan dengan dua kalimah itu di atas hidup pek kita. Sebab itulah setengah daripada guru -gu kita masa kita dok belajar mengaji dia kata apakah Rusia Imam Al-Bukhari rahimahullahu taala tulisnya sahih Bukhari Apakah bab awal-awal sekali mula-mula sekali yang Imam Bukhari tulis di dalam kitab sahihnya Apabila kita buka kitab sahih Bukhari didapati kitab mula-mula iaitu kitab Bada'il Wahyu. Permulaan wahyu. Wahyu ni makna apa? Makna i'lan. Berita daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala dengan cara cepat turun di atas Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam melalui Jibril. Itu makna wahyu. Kemudian Imam Bukhari rahimahullahu taala menutupkan akan kitab dia yakni sahih bukhari dengan kitab apa dengan kitab tauhid dengan kitab yang kita mengasarkan akan Allah Subhanahu wa taala hadis yang terakhir bagi bukhari sepatut dan layak bagi kita sebagai umat Islam kena ingat dan pehe dan amal dengan hadis itu hadis sahih bukhari akan tetapi amo tak ada nak rayak lagi situ. tu. Kenapakah Rusianya Imam Al-Bukhari rahimahullahu ta'ala mentutupkan bab dia dengan kitab dia dengan kitab Tauhid? Dan mulakan kitab dia dengan, dengan kitab Bada'il Wahi. Apa per hubungan di antara Bada'il Wahi, kitab Wahyu dengan kitab Tauhid? Apa? Katanya alim ulama kita yang tolong dok khidmatkan kepada sahih Bukhari dan tahunya tujuan Ibnu Bukhari buat kitab tu sebagai kitab as Kutub ba'da kitabillah sesahih sahih kitab lepas daripada Al-Quranul Karim kerana tujuan Bukhari buat macam tu tu dia kata siapa dia hidupkan hidup pair dia di atas alas se wahyu sepanjang hidup nascaya akan dikhitamkan akan menyudahikan akan diri dia dengan kalimat la ilaha illallah sebagai nabi kata man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala al jannah tu maksud ibnu khari nak boleh mengucapkan kalimah itu di atas lidah pasti dia kena berjalankan diri dia semasa dia hidup hari tu dia tahu wahyu Allah Taala. Sebab tu kita kena mengaji kitab dia. Apakah wahyu Allah Taala nak daripada kita kita kena mengaji kena tahu. Sepatut layak dengan kita kena tahu. Hawak apa kerana kita nak pakai dia. Kalau kita tak mau nak tengok dia, tak mau nak tadabbur isi kandungnya dia, Nescaya kita nak melaksanakan lagu mana? Kita tak kuasa nak melaksanakan Apabila kita tak kuasa nak melaksanakan akan, akan isi kanungnya wahyu ini semasa kita, kita hidup, jangan mimpi kata kita nak khitamkan hidup kita dengan kaul, Pauli la ilaha illallah. Tak. Kerana ulama dia kata, Laqad أَجَرَ اللَّهُ الْكَرِيمَ عَادَتَهُ بِكَرَمِهِ anna man 'asha shay'in mata 'alaihi wa man 'ala shay'in bu'itsa 'alaihi Allah Taala perlakukan perjalanan hidup dia perjalanan hidup manusia itu dengan kemuliaan dan kelebihan daripada Allahu jalla jalaluh sesiapa hidup di atas satu perkara nascaya dia akan mati di atas satu perkara itu siapa dia mati di atas satu perkara itu nascaya dia dibangkitkan dalam keadaan itu Itulah maksud kata kita kena tadabur, kena mengaji, kena belajar akan isi kandungan Al-Quranul Karim sebagai kitab perlambagaan hidup bagi kita sebagai manusia yang nak pakai umur atas muka bumi ni sementara. Bukan nak kekal sini, sementara saja. Nampak tu tak? Uh, Walikulli wali syai'in ajal. Tiap-tiap perkara tiap tu ada masa dia. Ada masa dia. Sebab tu kita tengok orang zalim. Orang duduklah lah mana atas dunia ni. Walaupun setara mana pun menyalahi Tuhan. Tuhan yang hidup. Buat apa? Kerana Tuhan kata. Nak wujud tempoh masa kepada dia. Wujud masa dia. Kalau Tuhan nak ambil salah. Tak tinggal. Sorry habuk. Tak muka bumi ni. Akan tetapi. Walakin yuakhiruhum ila ajali musamma. Kan tapi Tuhan nak. Apa nama? tak khirkan. tempoh dia. Kerana tu saya tahu dia kata umur ya banyak mana. Hidup lagi. Akhir sahih Bukhari, hadis yang diriwayatkan oleh Imam Abi Hurairah radhiyallahu an. Nabi kata kalimatani khafifatani ala lisan, staqilatani fil mizan, habibatani ila rahman. Subhanallah wa bihamdih, subhanallahil azim. Tu hak Bukhari akhirkan kitab dia. Nampak tu tak? akan tetapi itu adalah amalan yang kita kena amal. Sokmu. Baik. Itu maknanya daripada ayat tu yang kata wa anzirhum yaumal azifah. Ya Rasulullah berilah amaran pengingatan oleh engkau ya Rasulullah akan manusia itu satu hari yang dekat nak berlaku. Katanya Azifah, sebagaimana kita dengar dah beberapa alim ulama yang kita bawa datang mari wasa puah hati. Kata kita ni ambil ulama kita, mari tafsir Azifah ni siapa? Sufyan Ibn Uyainah bukan orang biasa. Orang alim besar, siapa kau boleh jadi guru bagi Imam Syafi'i di Makkah Al-Mukarramah. Dan Imam Syafi'i banyak ambil ilmu daripadanya. Ya tafsir kerana, ia kata, Azifah Azifah tu mana? Yaumal qiyamah Hari kiamat ha, tu nak ayat tu Kemarin dia baca Azifatil azifah Laisalaha min dunillahi kashifah Tu ulama kita Hak kita nak ikau Tafs Baca ayat Quran kita Tafsir Quran dengan Quran pula wiki kita Wah hati Nampak je tak? Ha, sebagaimana dia disebutkan oleh Eh, apa nama beberapa tokoh daripada alim ulama kita salah satu iaitu Abu Ishaq As-Sabi'i. Baik. Kemudian benda yang berlaku pula, berlaku gapo hari kiamat ni? Keadaan eh, macam mana hak berlaku? Izil qulub. Izil qulub. Apa makna izil qulub? Maknanya kalimah idzil qulub kalau kita nak terjemah bahasa kita makna kata tak tak kalau hati-hati orang-orang ha tu hati-hati oranglah ha tu hati-hati orang yang tak beriman itulah maksudnya tu hendak sungguh bagi orang tak beriman ha Hari ni ya baik dengan orang yang tak beriman. Makan. Alhamdulillah mari kita sama sedikit biarlah ada sedikit daripada benda-benda yang terputus saat kan? ni. Ha, mari kita sama sedikit. Jadi Allah Subhanahu wa taala sebagai Rabbul Izzah, Rabbul Jalal yang menjadikan kita ni dia ni berikan segala-gala perkara kepada orang yang tidak beriman. Kita orang yang beriman ni boleh tengok kata Tuhan beri, beri sungguh. Beri rezeki, beri anak pinak, beri kemewahan, beri pangkat kedudukan ke, di dalam dunia ni apa saja yang Tuhan beri itu Tuhan beri sungguh. Semua itu daripada Tuhan belaka. Akan tetapi apabila berlakunya hari pembalasan hari ninggal Allahu akbar. Tuhan bila satu persatu wa ahsa kulla shay'in adada Allah Taala bila kan satu perkara ke kan satu perkara satu perkara ke kan satu perkara Allahu akbar Sabatulahi tu hey, manusia kita sebagai orang beriman sekalipun kita kena siap sedia Orang yang tak beriman ni nyanyi Zolim kepada diri Kerana gapo Kena masuk dengan kau juga Sebab tu apabila Allah Ta'ala kata Ang wa anzirhum yawmal azifah Beri amal semua ni Hum ni masuk belakang lah Asalkan dia manusia dengar Eh manusia kata mu bukan hidup sia-sia nah. Menghidup hidup ada balas. Adanya Hitung ni. Ha? Huh? Apabila sapanya hari kiamat ni. Lagu mana orang kafir nak jadi? Izil <Sessizuk> kulubu <Sessizuk> ladal hanajiri kazimin. Ha ni. Ha ni hak ayat. Tak tak kalah hati-hati orang tak berime itu naik ke tekak dia. Apa maksud naik pada tekak di sini? Makna kata jadi sebab Makna kata jadi tak boleh nak no. kecek gapo-gapo. Supaya orang kita sebok eh? sebok dengan sebab gapo? Serabut teh tu datang. Serabut teh datang daripada mana? wa'ema daripada dengar, wa'ema daripada tengok. Apabila dengar dan tengok, ia naik kepada otak. Apabila serabutnya, ia turun. Turun di hati. Sebab tu kalau kita tengok penyakit tu yang di penyakit hati, penyakit hati tu afanallahu wa iyyakum ajmain. Mari daripada serabut. Serabut yang timbul daripada mana? Ha timbul wa iema daripada kita tengok, wa iema kita dengar. Tu tu. Orang yang tak beriman ni, dia tengok ke ada hari kiamat? Tengok ke apa? Mai kita tengok Abu Ali Ar-Riyahi al dia tafsirkan ayat kata idzil qulubu ladal hanajir kadhimi makna apa Abu Aliyah ni salah salah seorang tokoh ulama alim tafsir di kalangan tabiin bukan biasa sebagai alim ulama kita nakalkan pendapat dia perkataan eh dia huraian dia duduk di dalam kitab-kitab tafsir dia kata datang hari tu tu. Allah Subhanahu wa taala serta para-para malaikat. Malaikat tu banyak datang hari tu tu hari kiamat tu tu. Tidak tahu bilangnya malaikat tu malaikat Allah Subhanahu wa taala. Nak kata banyak. Allahu akbar. Ya Rabbi salim salim. Ya Allah ya Tuhan kami selamatlah buat kita semua daripada Hau hau rabbiqina 'adzabaka yauma tab'atsu 'ibadak. Itu doa ma'thur ma daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ya Tuhan aku selamatlah kita semua. Hari yang memabakkan hamba. Adaduhum la ya'lamuha ya illa Adat dia bilangan para-para malaikat tak ada boleh bila walaupun sore mana-mana pun malaikat Allah Taala Mari malaikat dibawa datang pada hari itu tu syurga. Bawa datang hari tu syurga. Dan bukanya pintu syurga. Boleh tengok akan syurga tadi itu tiap-tiap orang. Sama ada orang molek atau tak molek. Kita tengok belakang. Dan di atas syurga tadi itu mana di pintu syurga tadi itu ni, ah, ni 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 apa nama iman kita ni ni iman kita adanya para-para mereka rahmah mereka yang senantiasa duduk senyum yang mukanya elok yang baunya sedap yang cakap pernya molek. tu malaikat apa panggil malaikat tu rahmah duk jaga syurga Allahumma ja'alna wa iyyakum min ahliha bimannika wa fadlika ya ya alhamar rahimin. Sehingga Allah Taala letakkan tepai manusia we napa. Tak balik ni. Dan bau syurga tadi tu, cuba kita tengok. Bau sedak dia tu tu katanya Abu Aliyah yang ambil ilmu daripada sahabat-sahabat daripada Nabi alaihi salatu wasallam 500 perjalanan ni 500 tahun perjalanan ni, ni makna terbau dah bagaimana bagaimana ke rupa ni rupa ya nak we kita khayal adalah otak kata ini adalah jannah hak tu kata ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah Fadukhuli fi ibadi jannati. Hani, wadukhuli jannati. Ha ni, jannati. Tu hai panggil suruh so kita masuk dalam tu. Hak ni hak kita. Umur kita hak asan bawa datang mari. Kemudian, hak tu tak apalah. Pakak tengok pakak nak belaka, pia tak tak sel hak benda hak molek. Ha? Wa yu'ta dan dibawa api mari. Bawa dengan aka mari. Waji ayyuma idzin bi dibawakan hari tu api mari api dengan kau dibawa mari kemudian bawa tadi dengan kau tu ada berapa kata Abu Aliyah ni ada tujuh puluh daripada tali untuk buat dia tujuh puluh ribu daripada tali sebab ini nak alf tujuh puluh ribu tali nak heret malekat heret mari khaya tengok ni benda bukan khurafat ha? benda yang wajib kita sebagai orang beriman beriman dengannya ni perkara yang rahibi ha kemudian dibukakan pintu api dengan tu di atasnya malaikat yang kasar yang tak senyum yang tidak ada rahmat yang tidak ada siyek dan wak api neraka tadi itu perjalanannya di tahun juga panah dah maka katanya apabila orang kafe itu tengok api neraka dengan, dengan seitu dimakian itulah Allah Ta'ala raya tentang hal dia kata izil kulubuladal hanajiri kazimin hati itu jadi seolah kata sebok kazimin katanya Abu apa nama ni ikrim dan suddi kazimin bermakna sakitin tak boleh nak kecek ke apa kazimin mana sakiti senyap awak posnya kerana serabuk mari di hati seolah kata nak kehek apa tak boleh nak telai apa tak boleh terlekat Sebok nak kecek tak boleh senyap nak kecek apa tak boleh pakai aduh dia tak tahu nak nak buat kanu itulah maksud kata izil kulubu ladal hana tu makna dia apabila ayat ni ni dibaca dipanggilkan Ni Abu Ali ada cerita kata. Diserukan oleh Ibrahim alaihi salam. Nabi Ibrahim seru. Ya Rabb, hai Tuhan. Janganlah mu akan aku ni dengan salah hai aku. Dikatakan panggilnya Nabi Nuh, Nabi Yunus alaihi salam. Kata, Ya Allah, janganlah ambil salah aku salah. Bah, bagaimana kita? Bah, bagaimana kita mana orang oh, tak beriman? Hak teruk lagi orang oh, tak berimeh. Setara ambia, setara Nabi-Nabi, Rasul-Rasul, ni ya bimbing diri dia. Apabila nampak gambar tu lagi. Allahumma tahir kulubana minan nifaq. Ya Allah, Ya Tuhan kami, cerahkan hati kita selapuk tu. Hak tak nampaknya, hak tu hadap wayak. Takut sesal lepas daripada tu tak ada hari kita nak boleh kembali kepada dunia. Kenapa? napa? Ha, ah tu dia. Itulah makna kata idzil qulubu ladal hana ka kazimin. Kazimin makna senyap. Allah Taala kata Yau ma yaqumur ruhu wal malaikatu saffan la yatakallamuna illa man adzina lahur rahman wa qala sawaba Hari yang kita pakat bangkit diri kita malaikat-malaikat berbaris-baris tidak bercakap mereka itu malaikat mereka ya Allah Subhanahu wa taala izin suruh cakap maka cakap lah dia tu cakap panjang yang benar pakak serabut nak kecek ke apa hari ni kita pakak luarnya cakap ambil di Kuala Lumpur siapa klate, klate siapa Kuala Lumpur bakok siapa berjalan jalan jala, siapa bakoknya cecek tak berhenti-henti sebab apa ya, dia tak kena duk mikir ke apa tapi kalau orang kena duk guna otak guna ten, apa nama cara mikir ha, ya dia senyap sikit ha. otak dia ya banyak nak kira nak jadi lulusnya apa kandak-kandak ki dia tu. Tu mana gitu. Nampak tu tak? Ha ning lah orang pandai kata makna ya Allah Subhanahu wa taala doa ya idzil qulubu ladal hanajiri kazimin. Ha apa jadi sampai gitu lalu ya Allah? Wa apa jadi sampai begitu lalu? Kenapa? Wa apa? Sebab tu hai ayat, -ayat, ayat Bagaimana tu Ma zalimin min hamimin Wala syafi'in yuta' Makna kata Apa nama ni Padahal Tidak ada bagi orang-orang yang zalim itu Sahabat Yang rapat Lah mana? Amai ah, kita tengok Ya kata Maliz zalimin min hamimin Wala syafi'i yutak Mari kita tengok Alim ulama kita Ya uwi apa maksud Maksud di sini kata Maliz zalimin min hamimin Hamim makna kekasih Kekasih makna pembantu Apabila kita ni Terlekat satu perkara Kita wasa sebab tak ada jalan nak keluar sama ada masalah gapo pun masuk di atas kepada diri kita setelah daripada kita menajak Allah Ta'ala ni kita nak pergi ke mana? pergi cari sebab yang nak menajahkan kita daripada benda yang kita duk sebab tadi tak kira harga apa pun dalam hidup kita gitulah manusia tak ada boleh lari sama ada masalah perniaga eh sama ada masalah makin Semua. gapo ate ah oh, nak pergi cari tok nebel eh. we we tolong kita ah nak pergi cari nayak obocha obotta ni kita nak pergi cari tok pegawai eh. nak pergi cari monteri eh. wasa sepak dah ni kita tetapi Sudi ya kata ma zalimin, pakai ma tu pakai ma nafiyah tu tidak ma nafiyah hijaziyah tidak ada ha bagi orang-orang yang zalim pihak orang zalim di situ orang yang zalim di sini katanya ulama makna orang yang menjadikan bagi Tuhan itu ada menyungutuh sama ada lah masalah pegangnya dia, masalah hukum ni, masalah amal ibadat, ada wak menyungutu dengan tu eh. Tu buku usaha dengan tu eh. Ha ni hak ni. Sebab benda halus. Benda yang terkadang orang ada ilmu sendiri pun glitchy. Ha ni takut. Oh, dia tengok nampak gagah-gagah. Hai, benar tentu kata gagah tu yang nak jadi selamat semua. Dak. Hai, demo tu tu gagah tak ada duk apa. bunyi khabar tu jatuh sakit. Hai kok mana kita berjumpa kemarin depa dah segar-segar. Hai tak tentu. Oh demo tu gak ikut tanya royak boleh belako alim. Hai tak tentu kata dia nak selamat ke dak. Kalimah selamat ah tak penting. Ha tu tu tu. Eh ada tu. Ha ni. Kemudian dia kata, tidak ada bagi mereka yang muzalim akan diri-diri mereka tadi itu dengan menyengutu akan Allah daripada orang dekat daripada mereka yang nak membantu mereka. Orang dekat nak bantu tak boleh. Katanya alim ulama di sini maknakan orang dekat di sini. Katanya orang mula-mula sekali hak nabi dakwah daripada kalangan orang musyrikun, warah-warah nabi ya. Bukan okay, orang luar. Akan tetapi kalau ia tak beriman, ya Allah, lah mana jadi? Tak. Sebab itulah Abu Talib sebagai ayah bagi Sayyidina Ali radhiyallahu an. Ana. Nabi kata walaula ana lakana fid darqil asfali minan nar. Kalulah tidak sebab aku Nasib duk patak. Patak ke? Mana? Patak api. Tapi hak ia kena azab serengeng-rengeng azab tak kaki di atas api gelegak tak. Khayal. Cuba kita khayal tengok. Ni bukan benda tak sungguh. Tu hewat sudah sungguh. Kalau tak itihan ni kau tu hewat sudah sungguh. Bu ingat diri, bu ingat diri. Tak usah so, bu ingat hak lain sesekada. Segal ni. Anfusakum, ku anfusakum wa ahlikum nar wa ahlikum kamadian. Kita dulu. Ha. Huh. Itu pahal tu nah. Makna kata gabo hamim. Orang dekat. Dok kena mata hidung waris lagi. Hmm, dua beradik lagi kita kata. Ibu bapa kita kata. Saudara, sedaging ha nah, tu. Tapi maliz zalimin min hamimin. Wala syafi'. A. Apa mana syafi'? A? Syafi' a ni mana pembantu, Nah, pembantu. Walaupun kita tak ada sedarah dengan dia, tak ada rapat dengan dia, akan tetapi boleh juga kita wakil dengan dia. Itu panggil syafiq Di sini tu hak kerak belaka. Kerak dua-dua. Ah takut dia takut tak tu hak tak wui waris-waris tapi orang lain boleh. Dak. terputus habis sebab-sebab mereka daripada kebaikan ke. tak ada kebaikan ke, mana nak heret dia tubik daripada seksa air tu pergi kepada syurga tak boleh wala al <tah> ta yadkhuluna aljannata hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat wa kadhalika najzil mujrimin Allahu akbar tak masuk syurga orang yang zalim tadi itu sehingga uta masuk lubang jagung wa kadzalika mujrimin dimakian itulah aku balah orang hak tak beriman nah, sebab tu Islam iman yang tu hewi kita oh nasib baik utung nasib baik sekali utung sekali-kali ha itulah nak kita baik Yutak mana mana yutak Yang ni dia taati ya, pakai kita Kita suruh dia ya, buat Dak hari tu tak ada lah Eh tolong ambar sikit Ha tak apa ambar tolong Dak tak ada gitu Bagi siapa? Bagi orang yang zalim Zalim hak mana ni? Orang yang zalim Akbar Makna zalim Tak berimeh dengan Tuhan Dan menyengutu dengan Tuhan Dua Tak berimeh langsung atau pun tapi menyungutu tu Kena hak ni Hak ni takut. tak takut Kita tak usah buat mudah Tak usah puak masalah ni Tak ada puak Puak nak tolong apa tak boleh ni Pesan ni ni puak Tak boleh buat puak Ramai orang Tapi tak boleh buat kira gapo Soalnya apa Hmm saja Lagu mana macam misal sikit Gini ha Orang tu-tu Tanda mati hari ni Marilah orang ziarah dia berjuta orang pun Boleh buat apa? Tak boleh Ia akan mati ya akan keluar roh Daripada jasad dia Lah lah mana kena jadi gitu Orang maris juta orang Pakai ziarah dia Tak mati dah kamlang cai Apa nama Obat hati mari Hmm dah Lah tu dah Oh ramalah Puak kita dah di belakang Nak tak selamat lagu mananya Ramal dah di belakang ni Tak Selama mana kita tak berime Tak jaga keasaan kita dengan tuhe hmm. Ramal setara mana pun tak boleh Tuhe kata Ma min hamimin wala syafi'i Tu dia Hai tu dah Haa ah ni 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 tempat yang kita kena ambil pengertian ha ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfis sudur Allahu akbar ia Allah yang mengetahui pandangan-pandangan yang khianat makna kata kita gerak mata kita ni, ni untuk nak mengenak kerana ada pada zaman Hak dulu ni, ni. Mana zaman orang Arab ada zaman kita pun. Nak buat mengenak orang ni guna mata. Sebab tu dalam ilmu sihir panggil eh, apa nama? Al-Ain. Al-Ain. Al-Ain ni mana tengok dengan mata tapi menyebabkan orang tu jadi sakit. Menyebabkan orang tu jadi binasa. Menyebabkan orang tu jadi susah. Menyebabkan orang tu jadi punuh. Guna mata. Buat perik-perik kan adalah cara-cara dia yang orang habis ilmu habis itu tu dia tahu. Tu dia kata ya kha'inat al ayun. Khainah ni mana kata? Khain. Nak perik mata tak ada apa kabut masuk. Perik boleh tak? Tak apa. Bulu mata masuk. Oh pedih pergi perik mata? Tak apa. Tapi hak -hat perik biasa lain. Hak pasal -hat, kelik-kelik biasa lain untuk nak memunahkan gua tu Allah Ta'ala tahu Dan Allah Ta'ala akan hisap Akan itu perbuatan Hisap Kelik mata hisap juga huh? Sebab kita kelik tu hmm. Gitu Orang mati Orang Binasa Orang jadi sakit Orang jadi putuh Dengan Rizki kegapok Dengan sebab kita perik mata sekali Tuhan ambil salah dengan kita tu hisab bahak lain tak nak kecek eh? nah nak naik duk tak khisi pangkap besar-besar ha, kita buat nyanyi kepada orang bunuh orang kau zaling kau orang gagal apa nah, tu tak nak kecek nah hak tu teruk lagi kena teruk hak, hak tu tu sekadar sekelip kelip mata gini pun tu hek ni apa ni maqamul muraqabah kita nak duk tahu sama atau tuhai duk pandai sama pada kita duk tengok sama kita oh ni akak sebab tu dalam isi kandungan dengan Quran ni mana kata ya ada cukup dah ada dengan iman adanya Islam adanya ihsan cukup sebab tu kita duk dengar kata orang nak mengajak kata jauh daripada Quran Quran ni tak padai dengan kita itu je kata dia tak ada kandang baik dengan kita dia sendiri pun tak mengajar tafsir. Ha. Huh? Dia sendiri pun tak tarik manusia kepada ajaran tafsir Quran uh, yang ditafsirkan oleh ulama-ulama kita. Kita sekadar mari sebab Dok juga. Ceh kata dia tak ada kehendak baik dengan kita. Apabila orang tak ada kehendak baik dengan kita, apa kenapa? Kau pasal apa kita dok gig pakar pandangan dia? Hmm, dia buat tanya ni, apa kita kena pakar pendapat pandangan dia? Ada gapo? Ha, tu dia. Baik. <coughs> Setengah ulama dia kata, Ya'lamu kha'inatal a'yun. Setengah ulama dia kata gini. yakni kita pergi tengok perkara-perkara yang tak diizinkan kita tengok. Ada juga lagu tu. Nampak tu tak? Ha, tetapi, ke sejumlah daripada ulama tu tu, dia wi tafsir kata dengan perik mata untuk ada isyarat yang tertentu yang jadi menyebabkan kita buat lagu tu tu baik natijah yang tak baik yang tak bagus bagi saudara kita hmm wa ma tukhfis sudur dan gapo wa ma tukhfis sudur mana bagai yang dok jadi kecek tak molek dalam hati tadi itu tu saya tahu juga oh tahu ha oh, tahu sebab hati ni nak boleh perik mata tak molek ke Nak boleh ha? Senyum pesen kering ke Suka pesen kering ke Ada alamat-alamat yang tak molek Tak molek Tak molek tadi itu Mari sini Sebab tu kata dari ayat lain Dia kata Innahu alimun bizati sudur Allah Ta'ala tahu Apa yang duk Gerak jala dalam hati kita tu Orang lain tak tahu dah Mak pak kita tak tahu tak kita, Hati kita macam mana tak tahu Mereka kita mulut tahu tapi Allah dan kita ni Allah Taala je menjadikan kita tahu di sini ni. Sebab tu jangan dok niat tak molek kok orang. Berita apa banyu orang Islam kita pesen dok pesen kata tak suka lagi niat molek kepada gu. Banyu. Tak leh tengok demo lebih pada kita berasa-rasa sini lalu berasa, berasa tak berhati lalu. Ha, ni. Hak ni mana? Ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfis sudur Apa yang duk sulit di dalam hati Sudur Itlaq mahal wa iradatil hal Makna kata itlaqnya dada tapi hak no, nak tu hati duk dalam dada tu Nah ah, Tu nak no, ayat kata Itu adalah uslubil Quranil Karim Pada tu? Uh, tu setengah daripada maknu yang Allah Subhanahu wa taala nak wayak we kita tahu. Kemudian ayat yang terakhir wallahu yaqdi bil haqq. Dan Allah akan menghukumkan dengan benar. Allah Subhanahu wa taala akan hukum dengan apa? Dengan benar. Nah, wallahu yaqdi bil haqq. Allah Subhanahu wa taala itu akan hukum dengan apa? Dengan benar. Benar di sini katanya muqatil ya kata bil haq ay bil adl dengan keadilan. Eh, dengan apa? Dengan keadilan. Tu hawa adil. Allah Subhanahu wa taala wa adil. Allah taala yang menghukumkan dengan benar, mana Allah taala yang hukumkan dengan adil. Al haq di situ tanda kata al adl, mana adil tuah hukum dengan adik. Adik mana mana? Mana letakkan satu kera betul kena pada tempat. Ha, sahabat tu Abdullah dengan Said Ibn Jubair. Abdullah bin Abbas dengan Said Ibn Jubair. Dia kata, Wallahu yaqdi bilhaq. Mana mana? Aiqadirun. Allah Ta'ala kuasa. Ayyajizia bilhasanatil hasanah. Wabisayyatil sayyiah. Allah Ta'ala itu kuasa nak balahkan kebaikan dengan kebaikan dan kejahatan dengan kejahatan. Ah makna Allah Taala tu kuasa. Memang tu Tuhan kuasa. Innahu ali apa nama ala kulli syai'in qadir. Tuhan kuasa. Wa molek tak balah molek. Wa tak molek tak balah tak molek. Nampak tu tak? Ha. Sebab tu ulama dia kata Yabna Adam if'al ma syi' kama tudan. Hei anak ada wa lah mana Sebab gapo? balasnya mengikut kita buat buat molek boleh molek buat tak molek tak molek kita zalim kau orang apa zalim pula kita kita tipu orang kita tipu juga kita kita sempurna kan timengi suka teh orang pun sempurna timengi suka teh pada kita sama-sama manusia tu dulu kemarin hari akhirat esok tu balas pula sekali lagi ha, tu dia kita buat molek, boleh molek. Sama-sama manusia ni tu hebatlah molek. Tapi ingat satu kaedah. Ulama akhlak Yahja kita kata, kita buat gapo jangan bakit. Kita wig gapo kore jangan bakit. Sebab kalau kita bakit habis kebaikan kita. Dan Tuhan tak akan balas kepada kita. Nutaimukum liwajhillah. Kita wui makan ke dia kerana Allah. La nuridu minkum jazaan wala syukura. Tak ada nak syukur, tak ada nak tu, tak ada nak puji tak. Wui makan. Allah Taala akan balaskan kepada kita. Tak pasti daripada kita orang hak kita buat tu dak. Kadang orang luar suku sakat kita tak kenal apa. Yang mari buat kebaikan itu kepada kita. Itu janjian Allah Subhanahu wa taala. Nampak tu tak? Ha, sebab sebab lah Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala Tak kala Abdullah bin Abbas tafsir kata Huwa qadirun Allah ta'ala itu kuasa Allah ta Ala ayya jizya bil hasanatis al Wa bis sayyatis sayyiah Allah ta'ala kuasa nak membalas Di atas bahawa nak membalas ia dengan kebaikan akan kebaikan Dan dengan kejahatan akan kejahatan Imam Ibn Kathir dia dia wa'ri satu ayat Dia kata Abdullah bin Abbas pahal daripada ayat ni. Ayat mana? Ayat daripada surah najm tu dia kata: "Li yajziyalladheena asa'u bima 'amilu wa yajziyalladheena ahsanul husna." Supaya Allah Taala membalaskan mereka-mereka yang buat tak bagus dengan apa yang mereka itu buat. Dan supaya Allah Subhanahu Wa Taala membalaskan mereka-mereka yang buat kebaikan dengan kebaikan yang dia buat tu kuasa buat molek boleh molek waktu tak molek ha tu mana al-adl tu mana mana adil hairah tu maka di antara pendapat Abdullah bin Abbas dengan Sa'id bin Jubair dan Muqatil tidak jadi belawai Muqatil kata bil hak ay bil adl dan keadilan Allahu akbar baik kemudian dia kata walladheena yad'una min dunihi la yaqduna bi shay'in nah, ani akhirnya nah dan mereka-mereka. Makna kata perkara-perkara yang disuruh. Wallazina wallazina yad'una min dunihi. Makna kata uh, apa nama sedangkan apa-apa yang mereka itu seru selain daripadanya iaitu selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Maknalah nah di sini. Makna kata Ulama kita nak wayak di sini ni Ia kata kepada kita dengan cara jelas Ia katakan di sini walladzina yad'una min dunihi la yaqduna bi syai'in Allah huwa as-sami'ul basir ini mana kata dan mereka mereka maka di situ pakai mubtada lalu lah ha, tu maka jumlah yad'una hu yad'u tu ha, jadi silah ha, tu dia ha, tu jadi silah kemudian aid dia tu mahzuf kita takdir lah ulama kita takdir ahli tafsir dia takdir kata ayyada'unahum min dunil min dunihi yakni mereka-mereka yang seru Ah tu. Seru mereka itu lain daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Makna kata orang yang tidak beriman tadi itu seru Tuhan dia lain daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tu makna. Patut Tuhan dia tu Tuhan kata la yaqdu nabi syai'. I. Apa maknanya la yaqdu nabi syaiq? Yaqdu nabi syaiq tu makna kata-katanya Muqatil yakni la yahkumun Mereka itu tak ada beri hukum apa-apa Nak buat keputusan apa-apa tak boleh Bishaiq Dengan sesuatu pun Tak ada apa sekarang Sebab apa? La yamlikuna lahum dharra wa la naf'a Wa la yamlikuna lahum Apa nama? Hayatan wa la nushura. Tak ada milik apa-apa sekarang Tuhe kata innal ladzina tad'una min dunil la yamlikuna min qitmir. Tak milik mereka itu walaupun qitmir. Qitmir mana? Daripada qitmir. Qitmir ni makna kata selapuk yang dak bukuhnya butir tama tu. Or makna kata tu lain daripada Allah yang dikenal seru lain pada Allah Taala tak milik walaupun begah tu. bagaimana perkara yang dia tak milik dia nak menghukumkan? Tak boleh nak hukum pun. Sebab tu dia kata la yaqdu nabi syai tak hukum mereka itu sesuatu pun ha lepas pada tu innallaha huwas samiul basir Ah, tiada apa nama sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala itulah yang sangat mendengar sangat melihat mana kata kita nak gapo tu yang menutupkan ayat ni ni dengan innallaha wasmiul basir wa apa nak no, ya hey, manusia yang berimej semua ni. Lah mano? Makna kata apabila kita berasa lekat gapo, berasa tak sudah, berasa nak tupe habis dah jalan ni, tumpulah kepada Tuhan hey, yang sanggup nak dengar rayu hal kita dan Tuhan hey, dok tengok keadaan kita. Gatung kepada tu. Asa kata lagi. Apabila kita gantung di sini, nasjaya ada jalan keluar bila dunia dan di hari mahsyar dan hari akhirat. Ada jalan keluar. Kalau tidak, tidak. Sebab tu Tuhan tak seru-seru. Lain daripada Allah. Lain daripada dia. Tupai lain daripada dia. Tumpu lain daripada dia. Duk rayak keadaan lain daripada dia. Tapi, dia panggil tu. Hei manusia, aku ni sangat mendengar ni sangat belihak nak? musuh lah aku aku dok nasir tiasa nak dengar mu ni mu nak royak gapo aku, nak dengar soalah gitu mu nak royak gapo aku nak dengar mu nak we aku tengok gapo aku nak tengok soalah gitu maka hai hey, manusia tergatunglah dengan aku ambil lah jalan ni aku hidup di dalam hidup pemung. supaya gapo supaya mu tu dibalaskan dengan sebaik-baik balasan baik sungguh ya Man ja'a hasanati falahu ashru amthaliha. Wa risa tu hari 10 tak boleh kan? Pas 10 mana kan? 10 kali ganda dunia. A mana akal hajah mana sekure-kure se selekeh-lekeh balas sehari akan ada esok sepuluh kali anda dunia kalau ha, kita ada bubuk pecoh saya pakai ot tubi otak-otak tubi ot orang-orang perut ha, saya gitu saya gini ha, kan ada bubuk al fana Benar jadi bangkai. Itu lah. Tak ada bubuk hak. Sungguh kan? Sebab itulah kita apabila tahu tujuan hidup, Legalah hati kita. Senih lah hati kita. Masa lah redha tu mari. Masa redha tu mari. Kalau kita tak faham, ha? ya tak, reda tak gi, ya tak gi. Kenapa? ya tak gi. Sebab kita tak faham. Ah, apa-apa kita dia mau buat kita, apa-apa kita kena sobat, apa-apa kita kena redha, dengan kodok-kodok pun sebab kalau kita tak mari sini ya diri kita ni ah yang ni sama ah, dia habis itu... taklah makna kata susah ha ah, tu itulah sedikit daripada apa nama isi kandungan ayat al-Quran daripada ayat 18 19 20 sayyatin mada'i boleh sebagai peringatan bagi kita hak ni Tuhan kata Fadhakir bil Qur'ani Maya khafu So kita mengingati dengan Qur'an Mereka yang takut satu hari yang kita kena jumpa dengan Tuhan La raibah fiha <tuhar> Tak ada kena syak dah Jumpa sungguh Ha, itulah Maka insya Allah Lagi kita akan mari tengok pada perjumpaan yang lagi akan datang Bi'idnillah Akibat orang-orang yang dusta dengan ajaran akibat dia apabila ajaran siapa hak benar ya tolak juga nak jadi lagu mana tu hai ya, satu per satu royak apa supaya kita nak suluhkan diri kita jaga diri kita sebab kita ni zamir kita orang ya, hak berjaya ya jaya gidah turun kubur habis nah no? tapi kita ni tak berjaya lagi mana tak najah lagi dok tengah nak periksa periksa bila Nuh, apabila tu dalam lialah hak man rabbuk wa man nabiyuk wa ma dinuk ha situ Apabila nak boleh jawab, ha ni kena tengok ajaran. Ha, soalan dok ajaran hak kita nak bawa ni. Sebab tu sakutlah dengan antara hadis Bukhari dengan tafsir, dengan sirah, ya, eh, dengan jalannya hidup dengan hukum hak apa, semua kena pergi belakak. Itulah sedikit daripada pengingatan dan pengajaran daripada isi kandungan al-Quran pada perjumpaan kita sekali ni. Marilah sama-sama kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya kita itu dirahmati, ditaufik dan dihidayahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan cahaya Al-Quran. Marilah sama-sama kita sebab akan ilmu pengetahuan kita kepada saudara kita dan jangan lupa kita ta'awan wa 'alal birri taqwa. Di atas kita bantu dengan tenaga, dengan harta, akad pengajian kita supaya kita masuk di dalam apa namu masuk di dalam apa yang Allah Taala nak bagikan ganjaran kepada kita dunia ini belum daripada hari akhirat nanti asallallahu subhanahu wa ta'ala bimanihi wa karamihi ayaj'alana wa iyyakum mimma yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana Allahumma ahsin aqibatana fi umuri kulliha wa ajirna min khizid dunia wa azabil akhirah. Allahumma zakrina ma wa alimna ma jahilna. اللهم ارحمنا بالقرآن اللهم ارحمنا بالقرآن اللهم جعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا يا رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله وسلم وبارك على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته